Tim. Oh, putus. Topak tu bang. Ha? Topak tu. Memang. Dia mampak. Okey, mantap. Campak lagi je, campak lagi je. Oi. Oi. Jatuh. Tim. Oh, aduh, fail. Ya. Yeah. Satu lagi. Arwan. Hoi, steam. Eh ni nanti crop ni ya. Ah, crop tu boleh. Crop video ya. Okay. Baik Datuk. Oh. Lesen Haruan Tasik. Hari ini. Ah. Oh, mantap. Sudah main tipu. Dua. Oh, tarik. Pakai rod UL pula. Oh. Tali besar apa? Taleng kah? Gerut-gerut. Racing. Oh, tangkap gambar, tangkap gambar. Kasih racun sama kawan-kawan. Kawan-kawan pakai handphone. Muka sikit, muka tak nampak. Pakai handphone, pakai handphone. Boleh hantar terus. Garut-garut. Sini sini. Ya. Power power. Power power power. Mantap. Mantap. Thank you Dato. Thank you. Yeah, lekan. Yeah. Itu dia. Oh,
Kecewa, putus. Pelan-lahan, naik pelan-lahan. Itu dia Sifu Razin sedang menaikkan ikan. Tak tahu apa ini surprise hari ini. Ya, Sifu main slow jig 40 gram saja. Ho, mantap. Kerapu, kerapu, kerapu. Naik, peganglah ikan tu. Bagilah longgar pegang ikan. Longgarkan je. Peganglah ikan. Okey, kasih tangkap gambar dulu. Ini Sifu Razin. Alhamdulillah. Akhir. Betul, cincang tu kuda. Polo. Ini polo ke? Polo. Sawang. Oi. Ini dinamakan ikan cencaru. Cencaru pulang tengah hari. Tengah hari dia tak pulang pecah. Dia tak mati. Jauh dia kuda. Tekong sendiri ni. Cencaru. Dia pakai jig kilat. Oh, banyak krom punya. Jig krom. Okey. Okay. Cuba lagi.